Selamat pagi kepada dokter dan rakan-rakan. Hari ini kumpulan kami akan membentangkan soalan satu yang bertajuk bincangkan tujuan pendidikan sejarah dan kepentingannya kepada kehidupan manusia. Pengenalan kepada penyelidikan. Penyelidikan sejarah adalah penyelidikan yang bertujuan untuk mengkaji, memahami, dan mentafsir peristiwa masa lalu dengan tujuan mencapai wawasan atau kesimpulan tentang orang atau peristiwa yang lalu. Penyelidikan sejarah termasuk lebih daripada sekadar mengumpul dan membentangkan maklumat fakta. Biasanya, sejarah memberikan tumpuan kepada individu tertentu, masalah sosial dan hubungan antara yang lama dan yang baru. Beberapa kajian sejarah bertujuan untuk mentafsirkan semula karya-karya sejarah yang lebih awal untuk menyemak semula fahaman sedia ada dan menggantikannya dengan fahaman yang baru. Biasanya ini disebabkan oleh faktor politik. Penekanan utama dalam pendidikan sejarah adalah mengenai tafsiran dokumen, diary, dan sebagainya. Data sejarah dikategorikan kepada dua sumber utama, yaitu sumber primer dan sumber sekunder. Biasanya sumber primer ni lebih sukar untuk dijumpai, namun ianya lebih tepat dan lebih diutamakan oleh para penyelidik. Terdapat beberapa definisi penyelidikan, antaranya daripada Tuckman 1999, yaitu penyelidikan adalah kaedah sistematik untuk mendapatkan jawapan untuk suatu persoalan atau permasalahan. Seterusnya ada Gillinger 1964 yang menyatakan bahawa penyelidikan adalah penyiasatan sistematik, terkawal, bercorak empirikal, dan kritikal mengenai perhubungan di kalangan fenomena. Yang terakhir di sini saya petik daripada Muhammad Mazan 1992. Penyelidikan didefinisikan sebagai usaha-usaha mencari jawapan kepada soalan-soalan khusus yang dikemukakan berkaitan dengan suatu permasalahan. Penyelidikan ini juga berkaitan dengan mencari fakta atau kebenaran mengenai suatu perkara, menguruskan penyelidikan saintifik untuk menyelesaikan suatu masalah dengan menguji hipotesis, dan yang terakhir adalah bertujuan untuk membina atau mereka cipta produk yang baru. Salam sejahtera, nama saya Kenneth Rustin Jerson, BA 1911 0874. Hari ini saya akan membentangkan kepentingan penyelidikan sejarah kepada manusia. Isi yang pertama, meningkatkan ilmu pengetahuan sejarah. Pendidikan sejarah sangat penting karena ia dapat meningkatkan ilmu pengetahuan sejarah. Dengan ilmu pengetahuan sejarah yang dikumpul melalui penyelidikan yang dilakukan oleh pengkaji, masyarakat mampu untuk merenung masa lalu dan memahami bagaimana keadaan serta konflik-konflik yang dihadapi oleh masyarakat lalu. Isabel Schimmel ada mengatakan, "It helps us understand what human beings are like and what mistake we tend to make. This can help us understand our present situation." Melalui kenyataan yang dilakukan oleh Isabel Schimmel, jelas menunjukkan kepentingan penyelidikan sejarah kepada kehidupan manusia. Isi yang kedua adalah memperbanyakkan sumber rujukan. Jumlah dan kepelbagaian sumber rujukan mempengaruhi kelancaran penyelidikan sejarah. Penyelidikan sejarah turut membawa kepada penemuan sumber rujukan yang terbaru, sehingga menyebabkan sebuah penyelidikan tersebut semakin berkualiti dan bermutu. Semakin lama, jumlah sumber rujukan untuk tujuan penyelidikan semakin meningkat. Pendidikan sejarah sangat penting untuk menambah sumber rujukan yang dihasilkan menurut perspektif tempatan. Hal ini sangat baik dan wajar dilakukan bagi menandingi sumber rujukan yang berdasarkan perspektif barat. Dengan adanya sumber rujukan yang banyak, ia juga dapat memenuhi perasaan ingin tahu masyarakat tentang zaman silam. Isi yang ketiga adalah meluaskan sudut pandang masyarakat tentang sejarah. Pendidikan sejarah mampu untuk menjadikan sudut pandang masyarakat semakin luas. Melalui penyelidikan sejarah yang dilakukan, masyarakat dapat mengambil iktibar daripada kajian tersebut. Hasil daripada pendidikan sejarah juga, pengajaran yang diperoleh
boleh dijadikan panduan dalam kehidupan manusia. Salam sejahtera, saya Clay Amanda Ontok memegang nombor matriks BA 191100429 akan meneruskan pembentangan mengenai kepentingan penyelidikan sejarah kepada kehidupan manusia. Salah satu kepentingan penyelidikan sejarah kepada kehidupan manusia termasuklah meningkatkan tahap kesahihan sesuatu fakta. Fakta merupakan tulang belakang dan aspek yang sangat penting dalam sesuatu kajian sejarah. Penyelidikan sejarah sememangnya sangat penting kerana melalui penyelidikan sejarah yang berterusan, ia akan menyebabkan suatu fakta kajian yang dilakukan menjadi semakin sahih. Penyelidikan sejarah dilakukan dengan sumber yang banyak akan menjadikan fakta sejarah tersebut menjadi semakin jelas dan tidak dapat dipertikaikan lagi kesahihannya. Pernyataan ini telah disokong lagi oleh Percy Scott Flippin pada tahun 1923 yang mengatakan, "History is the search for truth. It is an effort to ascertain the hopes, the aspirations, the ideals, and the purposes of people who through their endeavors perform services and achieve results which deserve to be permanently recorded." Oleh itu, apa yang saya dapat simpulkan menerusi kepentingan ini, fakta sejarah dalam setiap penyelidikan sejarah sememangnya mengalami proses penambahbaikan dari semasa ke semasa, yaitu dengan melakukan penyelidikan yang baru berdasarkan penyelidikan lama oleh para sejarawan yang terdahulu. Baiklah, seterusnya kepentingan penyelidikan sejarah kepada kehidupan manusia juga salah satunya yaitu merangka wawasan masa hadapan. Penyelidikan sejarah yang dilakukan oleh para sejarawan secara tidak langsung mendedahkan berbagai wawasan hasil pemikiran masyarakat yang terdahulu. Berdasarkan penyelidikan sejarah, masyarakat pada masa kini khasnya para pemimpin mampu untuk merangka serta melaksanakan wawasan yang lebih baik dan sesuai dengan keadaan masyarakat zaman sekarang. Menurut David Staley 2002, "To see patterns in the past as a way to think forward about the future." Perkara ini jelas menyokong isi serta huraian mengenai kepentingan penyelidikan sejarah dalam rangka wawasan masa hadapan. Menurut pada pandangan saya, corak pemikiran para pemikir pada zaman dahulu sememangnya amat berguna untuk sebagai pedoman untuk kita masyarakat zaman sekarang, menjadikan ia sebagai pedoman dalam memperbaiki cara hidup pada zaman sekarang. Sekian, terima kasih. Nama saya Linda J. Kiripius, berasal daripada Kudat Sabah dan mengambil kos Sejarah HA24 tahun 2. Dalam video ini saya akan menerangkan tentang tujuan penyelidikan sejarah. Menurut tokoh MC Milan pada tahun 1977, penyelidikan membawa maksud satu proses yang sistematik dalam mengumpul dan menganalisis data atau maklumat bagi tujuan tertentu. Manakala maksud bagi sejarah pula adalah sesuatu penyelidikan terhadap peristiwa yang telah berlaku pada masa lalu. Oleh itu, tujuan penyelidikan sejarah bukanlah hanya berdasarkan
ataupun berkisarkan daripada pengetahuan seseorang individu, tetapi ianya adalah tentang menghurai, menerangkan, menjelaskan, dan membuat tanggapan, bukannya mengemukakan sesuatu fakta yang baru. Saya akan menerangkan subtopik kecil tujuan penyelidikan. Tujuan penyelidikan yang pertama adalah memelihara dan mentafsir fakta. Memelihara dan mentafsir fakta adalah fakta-fakta sejarah yang dahulu tercipta dan dipelihara dan juga ditafsir berdasarkan dokumen yang telah wujud. Penyelidik akan mengesahkan fakta yang diperolehi melalui sumber yang wujud atau didapati oleh penyelidik itu sendiri. Pengesahan fakta ini cenderung dilakukan oleh ahli sejarawan dan dengan menggunakan sumber utama yaitu dokumen asal. Dokumen ini digunakan adalah bagi pengesahan fakta, walaupun sesuatu fakta itu ditulis secara berulang. Dengan adanya penafsiran fakta ini dapat dipelihara dengan baik. Seterusnya beralih kepada subtopik tujuan penyelidikan sejarah yang seterusnya adalah memberi sumbangan kepada pengetahuan. Kajian sejarah biasanya mempunyai 6 kategori sejarah, yaitu sejarah pergerakan, sejarah individu, sejarah kumpulan, sejarah subjek tunggal, dan sejarah kawasan geografi, dan juga sejarah ideal. Setiap jenis kajian boleh didapati dalam bidang kajian masa lapang, di mana setiap kategori ini akan dipelajari oleh pelbagai bidang. Sebagai contoh, setiap jenis kajian dapat memberikan pengetahuan yang baru kepada penyelidik untuk mengetahui sesuatu bidang yang ingin dipelajari. Bukan itu saja, ianya memberikan pengetahuan tentang perkara itu bilakah sesuatu perkara itu bermula ataupun berlaku. Seterusnya, membuat ramalan. Membuat ramalan dikatakan demikian karena melalui penyelidikan sejarah, penyelidik dapat membuat ramalan pada masa lalu dan masa akan datang berdasarkan maklumat yang dikumpul melalui fakta dan bukti yang telah wujud. Dan seterusnya, yang terakhir, belajar daripada kegagalan dan kejayaan masa lalu. Tujuan penyelidikan sejarah dilakukan adalah untuk belajar daripada kegagalan dan kejayaan pada masa lalu. Hal ini demikian karena dengan adanya penyelidikan yang sistematik, kesahihan fakta yang dikaji, sudah pasti kita dapat mengetahui peristiwa yang lalu berlaku di mana peristiwa itu benar-benar terjadi. Sebagai penyelidik sejarah dan pendidik, mereka dapat mengajar anak muda pada masa kini tentang kejayaan serta kegagalan kerajaan pada masa lalu. Terima kasih. Itu saja pembentangan daripada saya. Kesimpulannya, secara umum penelitian sejarah dilakukan dengan tujuan untuk membuat orang sadar akan apa yang terjadi di masa lalu agar dapat, yang pertama, belajar daripada kegagalan dan kesuksesan masa lalu. Yang kedua, diterapkan untuk menyelesaikan masalah masa kini. Yang ketiga, membuat prediksi. Yang keempat, menguji hipotesis tentang hubungan dan tren. Dan yang terakhir, memahami praktik dan kebajikan pendidikan saat ini secara lebih lengkap. Sekian saja pembentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih.